pejabat Tuan Dipertua Dewan Rakyat, berhubung usul tergempa yang telah saya hantar Jumaat yang lalu, malangnya pada pagi ini saya lihat usul tersebut telah ditolak dengan alasan bahawasanya Timbalan Menteri Kewangan dan juga Menteri Kewangan telah pun menjelaskan hal berkenaan dengan pengeluaran bersasar KWSP ini. Tetapi saya mendapat banyak pandangan dan juga komplain ataupun resahan daripada rakyat bahawasanya penjelasan dan ulasan daripada kedua-dua Menteri Kewangan dan Jabatan Menteri Kewangan baru ini tidak memuaskan mereka. Jadi izinkanlah Tuan Dipertua untuk kami bahaskan perkara ini hari ini. Berbaki dua hari lagi sebelum kita tamat sesi sidang parlimen hari ini. Bolehlah sekiranya usul ini dipertimbangkan agar ianya dapat membawa kepentingan orang ramai yang begitu memerlukan pengeluaran KWSP bersasar pada kali ini. Mohon pertimbangan Tuan Dipertua. Yang Berhormat Macam, keputusan telah dibuat oleh Yang Dipertua dan mengikut Peraturan Mesyuarat 43, keputusan speaker adalah muktamad. Kalau tidak puas hati, sila buat usul lagi. Ya, Yang Berhormat Tuan Dipertua. Saya juga menggunakan Peraturan 43. Saya juga buat usul yang sama. Ya. Tapi saya belum dapat surat tolak ataupun terima. Tapi perkataan bahawa keputusan Yang Dipertua seringkali menyebut kalau tidak puas hati bawa usul. Biarlah usul kita boleh bincang besok hari berhabis, Yang Berhormat. Jadi yang kenanya macam jawapan bertulis, 5 hari. 5 hari maknanya berlepas parlimen habis kita dapat jawapan. Jadi Yang Berhormat, saya mencadangkan supaya usul ini dibahaskan sebab rakyat mahu perkara ini dibahaskan. Yang Berhormat, ahli-ahli parlimen di sana pun setuju bahawa usul ini patut. Yang Berhormat Arau, ini keputusan speaker. Kalau tak puas hati, saya sudah kata boleh jumpa dengan speaker nanti atau buat usul lagi. Okey, saya tak dapat rule over. Tuan Tua, ya. Cuba kita lihat berapa ramai daripada kalangan ahli-ahli parlimen di sini yang mahu masalah ini dibincangkan. Ini adalah masalah yang benar-benar terdesak. Cuba kita lihat, sudah ramai daripada kalangan rakyat yang mahukan perkara ini dibawa dan dibahaskan dalam parlimen. Sehingga sanggup, ada yang sanggup berjalan kaki daripada Johor ke istana sehingga sampai hari ini. Apakah kerajaan tak sedar lagi bahawa rakyat di bawah sana menunggu-nunggu akan keputusan yang akan kita buatkan pada hari ini yang tertua? Sebab itu kami mahu supaya ianya dibenarkan untuk kita membahaskan isu ini. Saya sudah kata keputusan speaker adalah muktamad. Kalau tak puas hati, boleh jumpa speaker nanti. Saya tak dapat buat ruling sekarang kerana itu keputusan speaker. Okey? Tertua. Ini adalah kepentingan rakyat. Saya sudah kata, saya tahu, tapi ini keputusan speaker. Macam mana saya mau buat ruling lagi? Kita faham. Tapi speaker mesti melihat kepada kepentingan rakyat dan juga alasan-alasannya. Supaya perkara yang kita bangkit ini bila usul, buat usul. Usul-usul tolak. Tentara guna, kita guna Dewan Rakyat ini. Tidak berdasar di peraturan. Ikut peraturan. Peraturan tak? Kita ada. Peraturan mengatakan keputusan pengerusi adalah muktamad. Faham? Kita kena buat keputusan. Kena baca alasan. Sebab ini berdasarkan... Itu sahaja, saya tak mau baca masa lagi. Kalau tidak puas hati, buat usul. Itu sahaja. Okey? Bukankah dalam perubahan pemerintahan ketiga dalam undang-undang kewangan bacaan 2023, bacaan kali yang kedua? Tuan-tuan, kalau begitu caranya, saya ingat kami di sini mahu juga kalau ini dibahaskan. Kalau tidak mahu dibahaskan, kita boleh keluar untuk menunjukkan bahawa kita proses. Silakan. Itulah sebenarnya yang nak dibuat. Sebenarnya sebelum ini kita dah bahaskan. Bukan kita tak nak menjaga kepentingan rakyat.